Assalamualaikum dan salam hormat, bertemu lagi dalam MG Flash 1 Mei bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Desas-desus mengenai timbalan presiden PKR Datuk Seri Rafizi Ramli yang didakwa mengambil cuti panjang telah mencetuskan perbincangan hangat dalam kalangan akar umbi parti terutamanya ketika proses pemilihan keadilan 2025. Difahamkan Perdana Menteri merangkap Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memaklumkan mengenai perkara itu dalam mesyuarat Kabinet semalam namun tidak memberikan sebarang penjelasan lanjut. Menurut sumber dalam parti, Datuk Seri Rafizi yang juga Menteri Ekonomi telah mengambil cuti sehingga 31 Mei ini dipercayai ada kaitan dengan rasa tidak puas hati terhadap perjalanan pemilihan parti yang sedang dijalankan katanya setakat ini situasi sebenar hanya diketuai oleh presiden PKR sahaja difahamkan juga beberapa pemimpin lain turut mengambil tindakan yang sama selepas keputusan pemilihan peringkat cabang tidak memihak kepada mereka Terdahulu Datuk Seri Anwar telah mengumumkan pelantikan juru adi bebas bagi menyiasat segala aduan berkaitan ketidakteraturan proses pemilihan. Ahli Parlimen Pulai Suhaizan Kayat selesai menjalani pembedahan membuang hempedu di sebuah hospital swasta di Johor Bahru hari ini. Pengerusi Amanah Johor Aminul Huda Hassan berkata ia dilakukan dengan selamat dan kini berada dalam keadaan sedar dan stabil. Sebelum ini, Suhaizan yang juga naik pengerusi amanah Johor dilaporkan media dimasukkan ke unit rawatan terapi ICU sebuah hospital swasta di sini malam kemarin selepas paras oksigen menurun akibat jangkitan kuman. Susulan itu, parti itu meminta orang ramai menghentikan penyebaran spekulasi dan maklumat tidak sahih berhubung keadaan kesihatan Suhaizan yang juga bekas Speaker Dewan Undangan Negeri Don Johor. Aminul Huda dilaporkan berkata penyebaran spekulasi dan maklumat tidak sahih itu menimbulkan panik dan pelbagai persepsi mengelirukan. Seorang lelaki bergelar Tan Sri ditahan di Pulau Pinang kerana disyaki terbabit dalam pengubahan wang haram berkait skim pelaburan Ponzi di sebuah negara jiran dinamakan pelaburan MBI. Menurut sumber suspek berusia 53 tahun ditahan di tepi jalan ketika dalam perjalanan pulang dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang kira-kira jam 2 pagi tadi. Katanya suspek adalah salah seorang proksi yang menerima duit daripada dalang sindiket berkenaan untuk membantu cuci duit. Sementara itu, pemangku pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Muhammad Hasbullah Ali mengesahkan tangkapan berkenaan. Terdahulu media melaporkan tiga dusun durian, hotel, syarikat, pemaju dan kilang pemprosesan kelapa sawit antara aset dibeku dan disita kerana disyaki terbabit jenayah penggubahan wang haram berkait skim pelaburan Ponzi di sebuah negara jiran dinamakan pelaburan MBI. Ia susulan Ops Northern Star siri kedua yang dijalankan di sekitar Lembah Kelang dan Utara Tanah Air bermula 18 April hingga 21 April lalu dengan penahanan lima lelaki termasuk seorang bergelar Tan Sri dan seorang lagi Datuk Sri. Datuk Mohamed Asbullah dilaporkan berkata menerusi operasi siri kedua itu, pihaknya menyita tiga dusun durian di Raub, Pahang, Jawi, Pulau Pinang dan Tasik, Kedah dengan keseluruhan keluasan 363 hektar bernilai 223.6 juta ringgit. Menurutnya sebanyak 299 akaun bank bernilai lebih 12.6 juta ringgit bersama 12 kenderaan mewah turut disita dalam operasi kedua. Kita ke berita berikutnya. Impian besar Siti Nur Syamira Samsul untuk menjadi Raja Sehari Sabtu ini tidak kesampaian apabila kereta yang dinaiki bersama tunangnya Muhammad Aiman Abdul Rashid 30 tahun terbabit kemalangan di kilometer 93.3 Leboraya Utara Selatan kira-kira jam 8.30 pagi tadi. Arwah 28 tahun dikatakan dalam perjalanan pulang ke rumah ibunya Zainab Sakardi di kampung Benang Mersing bagi membuat persiapan selain menghadiri majlis tahlil arwah bapanya Samsul Ismail esok sebelum majlis persandingan berlangsung. Kakak kepada Allahyarham iaitu Nur Syamila berkata beliau menerima panggilan daripada ibunya jam 9.15 pagi memaklumkan adiknya itu kemalangan namun tidak menyangka membabitkan kematian. Jelasnya ketika dia dan keluarga bersiap untuk ke Hospital Sultanah Nora Ismail HSNI di Batu Pahat, dia sekali lagi dikejutkan dengan berita yang adiknya telah meninggal dunia. Mengenai majlis perkahwinan arwah Sabtu ini, Nur Syamila berkata dia dan keluarga belum memutuskan sama ada perlu diteruskan atau ditukar kepada majlis tahlil. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Asisten Komisioner Syahrul Anwar Mushaddad Abdullah Sani mengesahkan kemalangan itu dengan kes disiasat mengikut Seksyen 41.1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Seorang pemandu dan kelindan sebuah lori lain ditahan pihak berkuasa selepas dikesan positif dadah dalam satu operasi khas Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ di Melaka pagi tadi. Timbalan pengarah JPJ Negeri Khairul Aswad Abdul Halim berkata hasil saringan ujian air kencing mendapati kedua-dua mereka yang berusia 40-an dan 20-an itu didapati positif dadah jenis metafetamin. Jelas beliau kedua-dua lelaki itu yang membawa kenderaan perkhidmatan barangan KPB kemudian ditahan pihak agensi anti dadah kebangsaan AADK Melaka untuk tindakan selanjutnya. Menurutnya dalam operasi bersepadu itu yang bermula 10 malam semalam dan berakhir 9 pagi tadi sejumlah 89 buah kenderaan telah diperiksa manakala 21 yang lain diarah timbal. Daripada jumlah itu, 19 buah didapati membawa lebih muatan. Dalam operasi yang diadakan, sejumlah 43 notis telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. Menurutnya, terdapat sebuah lori didapati gagal hadir timbang dan akan diberikan notis mengikut Seksyen 63-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 melalui pos berdaftar kepada pemandu lori berkenaan. Dua premis perniagaan di serbu pihak polis disyaki menjalankan aktiviti melombong Bitcoin secara haram di Hulu Terengganu dan Marang Terengganu semalam. Ketua Polis Negeri Datuk Muhammad Hairi Khairuddin memberitahu ia dilakukan dengan kerjasama juru teknik SEAL Team daripada Tenaga Nasional Berhad TNB selepas disyaki mencuri bekalan elektrik untuk tujuan melombong Bitcoin. Menurut beliau, serbuan pertama dilakukan di Bukit Perpat Ajil di Hulu Terengganu pada jam 1.45 tengah hari dan pemeriksaan mendapati terdapat aktiviti melombong Bitcoin menggunakan bekalan elektrik milik TNB yang disambung secara haram. Jelas Datuk Muhammad Khairi, pihaknya merampas pelbagai peralatan termasuk 21 mesin bertulis Avalon Miner dan kesemuanya dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Hulu Terengganu untuk siasatan lanjut. Tambahnya lagi serbuan kedua dilakukan di sebuah kedai dua tingkat di Wakaf Tapai Marang selepas dikesan berlaku kecurian bekalan elektrik untuk tujuan operasi Bitcoin secara haram. Pemeriksaan menemui 24 mesin bertulis Avalon Miner, 3 alat agihan arus elektrik serta beberapa peralatan lain. Menurutnya tiada tangkapan dibuat dan kesemua barang yang dirampas dibawa ke IPD Marang untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 379 dan 427 Kanun Keseksaan serta Seksyen 37 Akta Bekalan Elektrik 1990. Pelawak Tanah Air Saiful Apek akhirnya bersuara bagi menghentikan spekulasi ramai mengenai gambar penahanannya yang tersebar sejak petang selasa. Dia yang juga seorang pelakon dengan nama sebenarnya Muhammad Saiful Azam Muhammad Yusof, 56 tahun, menjelaskan dua anggota polis terbabit bertindak meleraikan pertelingkahan melibatkan dirinya dengan seorang individu yang tidak dikenali dan bukannya ditahan pihak berkuasa. Menurut Saiful Apik, kejadian berkenaan berlaku ketika dia hadir memenuhi undangan anjuran rumah terbuka Ketua Polis Negara Inspektor General Tan Sri Razaluddin Hussein di Ceras pada Isnin lalu. Tambahnya selepas membuat persembahan serta mempromosikan filem Enam Jelaka, muncul seorang individu yang membuat provokasi berkenaan filem sehingga menjadi situasi tegang sebelum dia beredar supaya tidak mengganggu majlis. Saiful Apek berkata tidak cukup dengan itu lelaki berkenaan didakwa mengutuk Aziz M. Osman yang dianggapnya sebagai sifu sehingga ke parkir kereta sebelum pihak polis berjaya meleraikan pertelingkahan mereka berdua. Dia berasa amat terkilan apabila filem berkenaan dikatakan individu terbabit sebagai sampah. Susulan kejadian yang berlaku, anggota kumpulan senario itu harap segalanya telah diperjelas dan turut memohon maaf kepada keluarga serta rakan-rakan yang mungkin terkesan. Terdahulu telah di media sosial mengenai seorang pelawak didakwa ditahan dua anggota polis namun lokasi dan punca sebenar kejadian tidak dapat dikenal pasti.